Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Selamat mengikuti rancangan Dapur dan Masak saya. Sebuah rancangan yang akan memberi anda manfaat dunia dan juga akhirat. Ramadan Mubarak. Saya ucapkan kepada kaum muslimin dan juga muslimat sekalian yang mengikuti rancangan saya pada ketika ini. Mudah-mudahan kita semua berjaya mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala seperti mana yang telah Allah sediakan dalam sepanjang bulan Ramadan ini. InsyaAllah pada hari ini saya akan sharekan satu lagi menu Ramadan yang sesuai untuk dihidangkan dalam hidangan berbuka puasa, iaitu spaghetti and meatball. Itu masalah Italiano sikit pada hari ini. Jadi ini sebenarnya masakan ini ditujukan kepada orang-orang yang memang ada lah, memang ada orang-orang yang bila mana berbuka tak lalu nak makan nasi. Mereka lebih suka makan makanan-makanan roti ke mie especially lah. Ada pula waktu sahur tak boleh makan nasi juga. Macam-macam lah orang ni. Jadi masakan kali ini spaghetti dan meatball. Bagi spaghetti dan pastanya, itu sudah pun saya tunjukkan dalam posting-posting yang lalu. Macam mana kita nak gayakan sos spaghetti kita, kita tak alat-alat beli daripada supermarket dan kemudian kita panaskan, kemudian kita letakkan di atas mie spaghetti kita, tapi kita buat sedikit adjustment, perubahan untuk sesuaikan dengan tekak kita. Ada bawangnya, ada bawang putihnya, ada cilinya, ada lada hitamnya. Jadi kita punya sos spaghetti itu jadi lebih mantap. Jadi hari ini saya tak akan tunjukkan, sebenarnya dah ada dah. Yang saya tadi dah pun masak sos spaghetti. Jadi apa yang ingin saya tunjukkan dalam kesempatan kali ini adalah lawan spaghetti. Selalunya kita dengar meatball and spaghetti, meatball dan spaghetti. Jadi meatball ni apa? Meatball dalam bahasa Melayu berbolah daging. Ada berbolah ikan, ada berbolah daging, ada berbolah ayam, macam bola lah kan. Jadi ini berbolah daging. Berbolah daging itu sendiri pun ada macam-macam. Ada yang ini bukan berbolah daging yang macam bakso. Itu daging yang telah dilumatkan, kemudian dicampur dengan tepung dan sebagainya untuk jadi berbolah daging. Ini tidak, ini betul-betul kita gunakan daging kisar, minced beef, untuk kita buat berbolah daging ini. Dan insyaAllah
sama juga dalam nak kenakan selera kita, berbola daging ni kita buat ikut selera kita lah. Jadi saya nak tunjukkan kepada anda, berbola daging ni boleh makan dengan spaghetti, boleh makan begitu saja pun sedap juga. Jadi tanpa membuang waktu, mari saya tunjukkan bahan-bahan untuk kita membuat berbola daging spaghetti. Baik, insyaAllah di sini anda dapat lihat pertama sekali daging yang sudah dimince atau dikisar. Daging hancur lah, daging halus lah. Dan kemudian kita perlukan 1 biji bawang yang dah dipotong dadu. Sedikit bawang putih, nak kenakan rasa kita lah. Kalau bikin berbola daging cara Mak Saleh tak ada bawang putih ni semua. Dan kemudian lada hitam atau black pepper. Kita akan letak sedikit serbuk cili untuk pedas-pedaskan dia sikit, dan sedikit rempah daging, tak banyak, sedikit, anggaran 1 sudu gitu. Dan kemudian untuk kita sebatikan daging kita ni, bila mana kita goreng dia tak bersepai, kita letaklah sedikit tepung beras, dan kemudian sebiji telur. Jadi itulah saja bahan-bahan untuk kita buat meatball atau berbola daging sebagai hidangan berbuka kita, insya-Allah. Kalau kita setakat buat spaghetti saja, mungkin kalau ada di kalangan ahli keluarga kita yang dah umur-umur pencen ni, mereka tak begitu sesuai sangat. Jadi sebab tu kita bikinkan meatball, dan kemudian seperti mana yang dikatakan tadi, sos spaghetti itu sendiri pun telah dirubah. Jadi nak tahu macam mana untuk sos spaghetti, anda kena ikuti posting saya yang dahulu, cari spaghetti, masakan spaghetti. Jadi insya-Allah selanjutnya saya nak tunjukkan cara-cara kita menggaul daging dengan bahan-bahan kita. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Kita sediakan satu kontainer, kita masukkan daging dengan bismillahi wa ala barakatillah. Mudah-mudahan masakan kita jadi sedap. Kemudian kita masukkan bawang. Bawang ni nak kena ramas-ramas, nak kena ramas-ramas agar dia dapat pecah. Kita ramaskan bawang kita dengan daging. Dia ada sebati, dia ada sebati, biar air bawang tu semua dapat meresap ke dalam daging kisar kita ini. Jadi bau dia pun baru, rasa dia akan lazat, insya-Allah. Ini kalau kita makan ni meatball ni memang tak cukup satu lah, kadang-kadang masuk takut tercekik pun ada juga, maklumlah meatball, jadi makan pun nak kena hati-hati lah, jangan lahap-lahap. Lebih lagi bulan Ramadan semasa berbuka, kadang-kadang kita makan ni macam tak pernah makan kan, makannya lahap-lahap. Ada yang sampai tak sempat nak baca apa-apa pun, Allahumma laka sumtu pun tak, bismillah pun tak, main dembat saja. Jadi kemudian yang kedua, kita taburkan lada hitam, black pepper. Jadi kita punya meatball ni ada rasa black pepper. Kalau ikut meatball yang dibuat oleh orang-orang barat, dia cukup dengan bawang, black pepper dan garam. Itu meatball yang asli lah tu, yang asli, yang original. Dia sekadar meatball dan garam.
Baik, insyaAllah. Sesudah ini kita taruh garam pula. Dan kita letakkan garam. Taruhkan garam. Letakkan sedikit serbuk perasa. Bawang putih kita, letakkan bawang putih sedikit. Seperti yang saya katakan tadi, kalau rasa asalnya itu tak ada ni semua. Kita yang kata orang mengadun lah ni, kan? Nak buat ikut kita punya cita rasa atau sesuai dengan selera kita. Kemudian selanjutnya kita taruh sedikit cili serbuk untuk rasakan dia pedas-pedas, dan dia dapat rasa pedas-pedas sedikit. Kemudian taruh sedikit rempah kari daging, letakkan rempah kari daging, jangan banyak, anggaran 1 sudu gitu cukup. Nanti taruh banyak-banyak nanti marah pula Mak Sari nanti, ni what is this kata. Gaul sampai rata ni. Gaul sampai rata. Bawang putih kita, garam kita, semua agar sebati. Kemudian kita pecahkan telur. Kenapa nak ada telur? Telur dan tepung beras ni untuk kita pertama sekali nak bindkan, bindkan berarti nak satukan berbola daging kita agar jangan berderai. Yang kedua, tepung beras juga akan buat dia sedikit crispy lah. Dia ada garing-garing dia sikit. Okey, sekejap. Cuci tangan dulu. Kita pecahkan 1 biji telur. Okey. Kemudian kita letakkan tepung beras. Sedikit tepung beras, anggaran 2 sudu gitu, cukuplah. Okey, dan kemudian kita gaul lagi telur, telur dengan ini semua disebatikan. Masya Allah. Ya. Okey, ini sudah jadi ni. Kita tinggal sekarang ini nak bulat-bulatkan dia. Sebenarnya namanya meatball, jadi kita bikinlah bulat. Janganlah bikin 4 segi ke, bikin lonjong ke, bikin lepe ke, nanti dah tak tahu apa nama pula. Dah lah macam-macam kita rubah, daripada makanan asal dia. Janganlah sampai bentuk pun kita rubah juga. Ya tak? Alright, kita dah boleh bulat-bulatkan dia. Ambil sikit macam gini, ada bawang, ada apa. Kita buat berbola. Nah, ambil sedikit, kemudian kita buat berbola. Ini dia. Alamak, ada besar, ada kecil. Itulah bikinan manusia. Mana ada yang sempurna. Kalau kita lihat ciptaan Allah, bumi ini, bulan, matahari, dia punya round tu, bulatan dia begitu perfect sekali. Kalau kita tengok bulan daripada jauh, tengok bulatan dia ada benjorin apa? Ada macam kerapot memang ada lah, memang bentuk dia tu, bentuk bulatan dia tu, begitu perfect sekali. Itulah ciptaan Allah.
berbanding dengan ciptaan kita manusia. Saya rasa itu pun terlalu besar. Terlalu besar nanti takut dalamnya tak begitu tak begitu masak. Kita bikin sedang-sedang, jangan terlalu besar. Jangan terlalu besar. Okey. InsyaAllah nanti yang lain-lain akan saya tunjukkan pula macam mana bila mana meatball ni dah masak, macam mana kita perkenalkan dengan spaghetti kita. Okay, saya akan buat lagi yang lain ni. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Sambil kita tunggu yang lain-lain kita nak bulat-bulatkan ni, kita jangan tunggu sampai habis. Jadi masa kita agak terbuang lah. Sambil-sambil tu kita boleh goreng terlebih dahulu mana yang sudah siap. Dia yang bagus pakai minyak banyak Tapi saya ni kedekut sikit kalau pakai minyak ni. Tapi nanti dah goreng ini, lepas tu minyak terbuang. Kita pun tahu barang bukan murah. Dan untuk makan meatball, spaghetti dengan ada meatball, berapa agak-agak harga dia untuk sepiring satu orang makan dengan lebih kurang 5 biji meatball. Saya rasa paling kurang pun $15. Ini kalau kita buat sendiri untuk 6 orang makan, berarti adalah lebih kurang paling pun saya beli semua tadi dengan ini lebih kurang $20 lebih sikit lah. Tapi jangan lupa untuk makan 6 orang. Kalau kita makan di luar, satu orang $15. Dan kalau kali 6 dah 90. Belum lagi kena ini nak makan spaghetti meatball ni bukan boleh makan dekat warung ke apa. Mana ada. Nak kena makan dekat restoran, dan restoran ni mesti ada GST charge-nya lain, service charge-nya lain. All in all kalau 6 orang makan mesti 100-120. Okay. Jadi kalau minyak dah panas saja, api jangan besar. Dan kita boleh masukkan sebiji bowl kita ni. Baik. Sambil-sambil kita nak tunggu meatball ni dan kemudian saya pun nak putar-putar pada ni berbola-berbola kat dia ni. Inilah saya sampaikan sedikit perkongsian tentang nasihat-nasihat agama kita ni. Kita lihat sekarang ini sudah seminggu kita berada pada bulan Ramadan. Diam tak diam, hari ini dah masuk hari ke-7 dah. Kita gambarkan betapa cepatnya masa berlalu. Sebelum ni kita nanti-nanti kedatangan Ramadan. Kemudian dia datang. Kemudian dia datang. Tuk-tuk sekarang dah seminggu dia dengan kita. Begitulah cepatnya masa berlalu. Minggu pertama ni cepat. Nanti minggu kedua lagi cepat. Masuk minggu ketiga lagi cepat. Dan bagaimana masuk minggu yang terakhir.
atau selalunya kita namakan sebagai 10 hari yang terakhir atau 10 malam terakhir, itulah kemuncak bulan Ramadan, dan ketika itu masa akan berlalu dengan lebih laju. Jadi soalan saya, 7 hari dah berlalu ni, apakah pencapaian kita? Sudahkah kita berjaya pertama sekali mendapatkan keampunan Allah seperti mana yang Allah Subhanahu wa taala janjikan? Dia akan memberikan keampunan kepada hamba-hambanya yang minta ampun, yang minta ampun. Jadi sudahkah kita berjaya mendapatkan keampunan Allah? Cuma benda macam ini kita kena tanya diri kita sendiri. Tak ada orang lebih tahu ialah selain Allah, dan tak ada orang lebih tahu apa pencapaian kita melainkan hanya diri kita saja. Jadi soalan dia, rasa-rasa kita lah, rasa-rasa awak lah. Sudahkah awak berjaya mendapatkan keampunan daripada Allah? Kalau jawapan dia ya, alhamdulillah. Kalau jawapan dia belum ataupun tak pasti, kita masih ada lagi 3 minggu. Kita masih ada lagi 3 minggu. Jadi jangan kita sia-siakan. Kalau minggu pertama mungkin kita kurang berusaha, pastikan minggu kedua Ramadan kita tambahkan lebih. Jangan biarkan dia berlalu begitu. Jadi yang kedua, pada bulan Ramadan Allah SWT menjanjikan untuk membuka luas-luas pintu syurga. Dengan 7 hari dah berlalu ni, rasa-rasa kita berjaya tak untuk mendapatkan syurga seperti mana yang Allah tawarkan hanya pada bulan Ramadan? Apa jawapan dia? Kalau sekiranya jawapan anda tak tahu, tak pasti, atau tak yakin, dan kita ada masa lagi. Minta rayu kepada Allah. Kalau tak mungkin janji Tuhan dia katakan bulan Ramadan ni dia akan buka permohonan untuk masuk syurga. Mohonlah dengan sungguh-sungguh, ulang dan ulang dan ulang lagi, merengek merayu minta pada Allah. Kemudian yang ketiga, Allah menjanjikan untuk mengeluarkan, menyelamatkan hamba-hambanya daripada api neraka. Soalannya, adakah kita yakin kita semua berjaya terlepas daripada menjadi ahli neraka? Kalau jawapan dia yakin, yakin, alhamdulillah lah. Tapi kalau jawapan dia tak tahu, tak pasti, usahakan. Minggu ketiga ni kita merayu kepada Allah, minta kepada Allah agar kita diselamatkan daripada azab api neraka. Jadi saya nak tengok ni, bulat-bulat semua dah selesai. Tinggal sekarang ni kita nak goreng, dan saya nak tengok gorengan saya. Terbalikkan gol kita ni.
Goreng bahagian bawah pula. Allah. Kita tengok bulatan-bulatan ni tak berpecah, tak hancur, tak bersepai. Jadi kalau kita tak letak telur, kita tidak letak telur dan tepung beras, gumpalan daging ni akan terpisah. Ya Allah. Nanti kalau dah goreng, kita sambung lagi. Baik, muslimin dan juga muslimat yang dirahmati Allah, sambil kita tunggu kan, sebagian lagi daripada meatball ini digoreng. Tadi telah disampaikan tentang dengan berlalunya seminggu Ramadan, apakah pencapaian kita. Nah, seperti yang telah juga disampaikan bahawa antara keistimewaan Ramadan adalah Allah Subhanahu Wa Taala menjanjikan orang-orang yang berdoa pada bulan Ramadan, khususnya dalam keadaan berpuasa, doanya akan dimakbulkan. Ini benar-benar. Ini dari segi pengalaman saya sendiri. Setiap kali Ramadan, setelah Allah berikan saya peluang banyak Ramadan yang telah lalu, umur dan 65, ada 65 kali dah. Walaupun saya hanya mendapatkan hidayah dalam usia saya 20 tahun, berarti lebih kurang 45 Ramadan. Dan pada setiap Ramadan ada doa-doa yang saya minta kepada Allah. Ini saya sampaikan kepada anda. Boleh katakan hampir semua doa-doa saya itu dimakbulkan oleh Allah. Ada yang dimakbulkan pada bulan Ramadan tu, dan ada yang dimakbulkan selepas Ramadan. Yang pasti Allah makbul. Jadi suka saya ingatkan kepada anda agar jangan lepaskan peluang ini. Berdoalah kepada Allah, jangan lepaskan peluang berdoa, minta apa saja. Dan rasa meminta kepada Allah ni jangan minta sekali, kita kena minta berkali-kali. Walaupun perkara yang sama, kalau ada yang nak mengatakan Allah kan maha mengetahui, saya pun dah minta kemarin, dulu tahun kan saya dah minta, Allah dah tahu lah apa yang saya nak. Sebenarnya Allah nak dengar suara kita. Sebab itu, kenapa banyak daripada doa-doa kita Allah tak makbulkan dulu? Bukan kerana apa? Kerana dia suka nak dengar suara kita. So, rugilah kalau kita setakat doa sekali, doa 2 kali, lepas tu kita tak berdoa lagi. Jadi, lagi saya katakan, sepanjang Ramadan ini, bulan Ramadan ni ada masa-masa yang doa lebih dimakbulkan. Ada 3 masa dalam bulan Ramadan ni, jangan kita lepaskan peluang. Yang pertama, semasa kita sedang lapar berpuasa. Sedang, tak kisahlah pada tengah hari dah lapar ke, atau pukul 2 dah lapar ke, pukul 3 dah lapar ke, atau lagi 1 jam nak berbuka, lapar tak boleh tahan. Waktu tengah lapar tu, ketika itulah kita doa pada Allah. Allah tidak memukiri janji dalam surah hadis di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan antara satu golongan yang doanya tak akan ditolak oleh Allah dan doa seorang hamba yang sedang berpuasa. Berbeza kalau kita doa pada waktu siang Ramadan dengan kita doa pada waktu malam, lepas maghrib ke, itu berbeza. Itu kita dah tak puasa lagi, tapi waktu puasa siang ni kita doa, Masya Allah. Itu yang dijanjikan oleh Allah. Okay. Yang kedua, waktu berbuka. Dia kurang lagi 15 minit nak berbuka. Selalu saya pesan, kalau boleh about 15 minutes ke atau more than that, makanan semua dah siap, semua duduk dekat meja, dan gunakan kesempatan untuk berdoa, bukan main handphone. Rugi kita.
Anak-anak pun kita disiplinkan. Jangan waktu nak buka pun masih main handphone. Itu masa untuk berdoa. Minta apa saja mereka nak minta. Ajar mereka untuk berdoa. Minta nak pass exam ke, nak pergunakan pembelajaran ke, nak minta apa ke, nak dapat apa ke. Dan kemudian yang ketiga adalah waktu sahur. Waktu sahur dinamakan sebagai sepertiga malam. Dan ikut satu riwayat, sepertiga malam Allah SWT akan turun pada langit yang paling dekat, dan kemudian sambil diseru, siapa yang berdoa, aku akan kabulkan. Okey, so begitulah muslimin muslimat, kiranya untuk kesempatan ini mudah-mudahan apa yang di-sharekan, baik dari segi makanannya ataupun nasihat-nasihat agama, ia merupakan nasihat yang bermanfaat. So sekali lagi, jika anda rasa perancangan saya ini baik, sila dan boleh memberi manfaat kepada diri anda rasa orang lain pun perlu dapatkan kata-kata nasihat ini, just tekan share button saja. Tak susah, tak suruh anda pergi sampaikan. Saya dah sampaikan, anda tinggal share. Okay? Dan kemudian ini subscribe. Saya berazam lah, ini platform akan saya gunakan, ya. Allah memberikan saya kemahiran pertama dalam sedikit ilmu agama, dan kemudian ada kemahiran pengalaman dari segi memasak. Saya akan gunakan platform ini dan sambil share tips-tips masakan, resepi-resepi masakan, dan juga saya gunakan kesempatan untuk menyampaikan sepatah dua kata-kata nasihat khususnya tentang agama ini untuk memberikan kesedaran. Ini dia meatball kita, InsyaAllah ini crispy ya. Luarnya crispy tapi dalam lembut. Ada rasa bawangnya, ada rasa black peppernya, ada rasa bawang putihnya, ada rasa sikit pedas-pedas rempah dan cili. Okay. Masya Allah. Ini dia meatball atau berbola daging. Jadi sekian daripada saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.